Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya al mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Amma ba'd. Okay, lagi kita uh, di kuliah online pada malam ini dan juga musim kuarantin ini. Jadi uh, kita sabar-sabarlah stay at home berunzlah di rumah sementara menunggu tak tahu bila yang Allah akan angkatkan musibah ni jadi oleh kerana kita berada di di, di, di dalam musim wabak ni so marilah kita sama-sama a uh, -sama, bermuhasabah sambil-sambil kita belajar mungkin dengan sebab kita mengaji ni Yeah. Kita mengaji dulu kita tak kerti Lepas kita mengaji mungkin dengan sebab Asbab-asbab Allah yang kita mengaji ni Allah akan angkatkan secepat mungkin uh, Wabak ni insyaAllah so, Jadi malam ni saya sambung lagi sedikit Tentang mazhab dan selepas tu kita akan pergi Kepada taharah Seperti biasa Jadi semalam panjang kita dah bincang Tentang uh, kepentingan dan keperluan Kenapa kita perlu bermazhab Semalam so, ni sikit lagi Sikit je lagi Uh, jadi pengertian mazhab tu sendiri pada hakikatnya adalah hasil penelitian yang mendalam yang kita lihat yang dilakukan oleh para imam mujtahid. Imam mujtahid ni bukan calang-calang darajat ni nah. Mereka ni orang yang hafiz al-Quran, hafiz hadis, hafiz semua jenis ilmu. Ada dalam dalam ingatan mereka itu. Uh, kebetulan mereka ni juga adalah yang mengikut berada di zaman uh, tiga, tiga, tiga zaman yang terbaik zaman Rasulullah, zaman para sahabat dan juga zaman mereka ni imam apa nama tabi'in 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 tabi ini. So jadi uh, inilah mereka untuk mengetahui kendak sebenar dan batasan syarak yang terdapat dalam Quran dan hadis. Kita tak faham sebenarnya. Ha, kita tak faham. Yang faham mereka, mereka dekat. Mereka mengaji dengan sahabat Rasulullah yang dapat terus kepada Nabi. Jadi ringkasnya mazhab ni adalah memilih kefahaman terbaik kita nak pilih pahaman yang mana satu. So this is the best yang selari dengan tuntutan Quran dan hadis. Selain memelihara diri umat Islam agar tidak terkeluar daripada lingkungan syarak. Ha, jadi nak faham Quran tu bayangkan Quran tu kita baca begitu pun tak faham. Tapi bagaimana ulama ni imam-imam mazhab ni dia boleh rungkai kat mana dia orang dapat ilmu ni. Ha, itu tukai, ini ini tentang keperluan tu. Dan mazhab yang empat ni kalau kita lihat mereka ini hidup sangat dekat dengan Rasulullah dan para sahabat. Jadi kalau kita mengatakan kita mengikut Quran dan hadis, makanya contoh teladan kita ialah Rasulullah dan para sahabat. Jadi selepas mereka sudah semestinya tabi'in dan tabi'u tabi'in. Ha, jelas ada empat orang sahabat mazhab ini yang berguru dengan guru-guru yang berguru pada sahabat Rasulullah. Ha, dekat sangat mereka ni. Jadi mereka ni mendapat ilmu yang jelasnya sanaknya dan sampai kepada Nabi dan para sahabat. Mereka hidup dalam lingkungan 300 tahun yang disebut Rasulullah kurun yang terbaik. Ataupun kita panggil zaman salafus soleh. So, jadi mereka pastilah memiliki ilmu yang masih segar dan tidak bercampur aduk. Kalau nak banding dengan kita hari ni 1400 tahun tu. Ya, dah jauh sangat. Itu pun ada zaman sekarang ni orang mengaku tak nak ikut empat mazhab ni ikut Rasulullah. Yalah ni ikut Rasulullah ni ikut siapa? yang asal ilmu sampai melalui dia orang ni. Mazhab ni boleh sampai kat kita. Ikutlah mana laluan pun akan sampai juga kepada yang mazhab mimpat ni. Yang dalam bagian yang masyur dengan mazhab fake ni. So jadi, janganlah kita ikut orang yang tidak bermazhab. Ha, uh, jadi, kemudian tujuan apa mazhab ni? Supaya kita tidak berada dalam Gulungan orang-orang yang zindik. Maknanya dengan mengikuti mazhab akan melepaskan kita tu daripada berada di dalam aliran-aliran yang sesat tu. Kan? Ha. Sebab kita tak tahu benda ni. Yang faham ni orang ni. Mazhab ni seperti kita kena ikut. Dan hari ni pula kita tak peduli mazhab dah. Eh ikut apa kita pun tak tahu. Ha, ini yang paling penting sekarang ni. Okay baik. Ah, ha, baik, jadi yang ini yang kita lihat semalam, yang kita belajar semalam Yang saya pisah-pisahkan kita lihat bagaimana rukun agama tu terkandung di dalam tiga bahagian. Iaitu iman, Islam, Ehsan. Ini susunan secara ringkas lah yang ni. Kita ni nak ambil dalam-dalam sangat, kita pun baru mengaji. So tak usah pergi jauh-jauh sangat. Kita ambil yang paling asas kali, simple, mudah kita ingat. So kita nampak dalam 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 carta ni. Kita nampak tentang iman duduk di mana. Yang kita nak mengaji bawah mazhab mana ha, mazhab syariah umpamanya kita. So kita ikutlah makrifah kita kena kena Tuhan. Sebab tu dalam kitab tauhid ni antara ilmu yang mulia tu mak kata ulama kata awwaluddin makrifatullah. Awal-awal agama tu kena kena Allah Taala dulu. So ni ikut mazhab mana? Ha, so kita ikut mazhab al-syariah ni yang jelas dah. Kemudian yang baru-baru kita tak tahu. Yang baru-baru ni banyak sangat yang baru tak ikut tak ikut mazhab tak payah. Dia orang cipta mazhab sendiri. Yang tu tak sebab dulilah. Kita tak boleh ikut sangat. Ha, tak boleh kena ikut yang mana yang dah jelas ni. Kemudian dari mazalah fiqahnya. Untuk pengajian Islam ni kita ikut mazalah imam imam kita, Imam Ash-Shafi'i. Ha, itu jelas lah. Lain lah kalau yang dah mengaji tinggi, tinggi tu tak apalah. Tak dengar kuliah ni pun tak apa. Kalau yang mengaji tinggi, tinggi ni cuma yang ni untuk untuk grup kita yang mana yang, yang baru nak merangkak. Baru yang ada, ada asas mengaji. So kita kuliah ni tujuan ni untuk nak didik yang bawah. Ha, kalau kebetulan ada yang alih-alih yang ni tu. Okay. And, jadi Uh, ikut je lah. Kalau tidak pun dia jadi masalah juga besok nanti. Nah, ha, Kadang-kadang kita nak berbetulkan masalah yang kawan-kawan kita yang kat bawah ni yang yang tak pernah tengok kan, ataupun tak nak mengaji kan benda-benda macam ni. Ha, kemudian yang tentang ihsannya, tasawufnya kita dah sebut semalam. Iaitu rukun dia pun dua. Mungkin orang tak nak dengar lagi ada rukun pula ihsan ni. Eh. Puji dan keji. Jadi mazhab kita ikutnya, pilihlah Junaid Al-Baghdadi, mazhab Al-Qushairi, Al-Ghazali. Abdul Qadir Jilani jadi dekat sini ni secara keseluruhan so insyaAllah harap-harap mazhab ni jelas kenapa kita nak follow mazhab so nanti lepas ni nanti kita akan ada lagi sesi kuliah-kuliah ringkas tentang taharah tu mengikut mazhab mana? mazhab fiqah, mazhab syafi'i kita akan ikut mazhab imam kita syafi'i jadi apa yang kita bincangkan dalam tajuk-tajuk dalam kuliah ni berdasar kepada mazhab yang tiga ni. Kalau masalah tahir kita akan pergi kepada Asy'ariyah. Kalau kita kepada uh, tasawuf kita tengok mungkin Junaid, mungkin Al-Ghazali, mungkin Abdul Qadir Jilani uh, macam tu kita akan tengok. Tu so, kita akan saya akan sebut-sebut daripada mana daripada mana yang ni semudah kita nak faham. Eh. Baik Allah Allah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayidina Muhammadinil فاتحي بما أغلق والخاتم بما سبق والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم